lampunya tengok. Cikgu ngajar subjek apa? Tadi saya dah cakap subjek muzik, BM, matematik, pendidikan kesihatan, reka bentuk dan teknologi. Tahu ke? Semua tu. Tahun ni macam banyak sikit subjek. Sebab ada seorang cikgu tu dia sakit. Jadi saya ganti kejap. Waalaikumsalam kakak. Cikgu asal mana? Akid Afifi. Saya asal Kedah. Mobile Legend? Awak minat Mobile Legend eh? Tahu. Cikgu nak tanya sikit ya, silakan tanya. Terima kasih Kak Rozi. Ya Allah Kak Rozi, lamanya tengok Mira. Hello Ikram, Syazan, Syazali. Balik Kedah ke raya tahun ni? Geografi tak ajar. Saya sekolah rendah. Sekolah rendah tak ada geografi lah awak. Alamak, dia stop kat tepi ni. So, pergi dah depan sikit. Nak stop. Lagi saya break saya juga ni. Hai Aina. Saya dah pegang pasir kat Alhamdulillah. Minggu ni sihat. Minggu lepas, saya semua sikit. Namun apa daya, terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta.
Fatin, Shazali, thank you, Ain. Kelantan si pernah datang dulu, si kerja dekat apa? Book Republic. Aku dah bulat ni tu dah. Hai, terima kasih Akid Afifi. Dah hari rindu serta Anasid, Cikgu Anasid. Macam, alamak, tak adalah. Okey, rasanya macam dah nak sampai ni. Ada soalan lagi ke lah, saya jawab. And then, saya akan end my life. End it. Love you. Love you too. Nyanyi sikit, lagu apa anaknya saya nyanyi? Tulis kat ni. Oh, sayangku. Oh, sayangku, cintaku kepadamu. Hati ini hanya untuk dirimu. Habi hahi hahi bagolbi, hasbi Rabbi, di matamu, Sufyan Suhaimi.